PAS dipelawa sertai Kerajaan Perpaduan? Benarkah PAS sedia tinggalkan TN? BN fed up untuk terima PAS lagi? Dan benarkah Parti Borneo akan angkat kaki? Ikuti kupasan lanjut bersama saya Asma Ismail dalam Next Step Focus. Isu PAS yang didakwa bakal menyertai Kerajaan Perpaduan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim kembali memanaskan pentas politik negara. Ia muncul semula ketika negara baru sahaja selesai pilihan raya kecil Dun Pelangai yang menyaksikan PAS dan sekutunya bersatu tewas 3 kali berturut-turut termasuk pada PRK Pulai dan Simpang Jeram Johor bulan lalu. Cakap-cakap PAS bakal menyertai Kerajaan Perpaduan telah timbul sejak bulan Mei lalu, iaitu sebelum berlakunya pilihan raya 6 negeri apabila didakwa wujudnya pertemuan tidak rasmi antara beberapa pimpinan parti itu dengan pemimpin Pakatan Harapan. Malah gerakan itu didakwa didalangi oleh sekumpulan pemimpin dalam PAS yang tidak selesa dengan beberapa isu yang berlaku antara parti itu dengan bersatu. Malah sebahagian mereka juga didakwa melihat masa depan gabungan parti itu tidak jelas selepas pengerusi PN Tan Sri Muhyiddin Yassin yang ketika itu didakwa di mahkamah atas 6 pertuduhan kesalahan rasuah dan salah guna kuasa yang kemudian dilepas dan dibebas 4 daripada pertuduhan tersebut. Dan ekoran itu, mereka didakwa telah bertemu dengan pemimpin Pakatan Harapan dan dipelawa untuk menyertai gabungan parti kerajaan. Perkara itu telah disahkan oleh Setiausaha Agong PN Datuk Seri Hamzah Zainuddin yang mengakui wujud pelawaan kerjasama politik melibatkan PAS bagi menyertai Kerajaan Perpaduan. Kata Hamzah, perkara itu pernah dimaklumkan sendiri oleh Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang dalam mesyuarat rasmi gabungan itu. Bagaimanapun katanya, perkara itu hanya sekadar pemakluman dan tiada sebarang keputusan yang diputuskan. Isu ini juga pernah berbangkit apabila veteran DAP Lim Kit Siang dalam satu kenyataan pada Mei lalu mencadangkan kerjasama antara Kerajaan Negeri Ditakbir PAS dengan Kerajaan Persekutuan bagi menyelesaikan masalah air dan kekurangan pembangunan yang telah lama membelenggu beberapa negeri khususnya Kelantan, Terengganu dan Kedah. Bagaimanapun isu ini muncul semula awal bulan ini apabila Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengulangi pelawaan itu dalam satu temubual dengan sebuah media luar negara. Dalam temubual itu, Datuk Seri Anwar mengesahkan beliau pernah menjemput PAS menganggotai Kerajaan Perpaduan pada tahun lalu. Namun PAS bertindak menolak tawarannya ketika itu. Namun begitu, beliau memberi jaminan bahawa pelawaan itu masih terbuka sehingga hari ini dengan menyifatkan usaha untuk melibatkan parti itu mesti diteruskan. Beliau juga turut mengesahkan telah menghantar jemputan kepada PAS berhubung perkara itu. Namun menurutnya, PAS masih tidak memberi respon yang jelas mengenai jemputan tersebut memandangkan iklim politik ketika ini masih lagi panas. Perkara sama juga turut dibangkitkan Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO, Datuk Dr. Puat Zarkashi yang menggesa PAS meninggalkan Perikatan Nasional PN dan menyertai Kerajaan Perpaduan agar dapat berkongsi kuasa dan menjadi pengimbang dalam kerajaan. Beliau juga turut menasihatkan PAS agar tidak perlu membuang masa dan bersusah payah untuk mencari jalan menjatuhkan kerajaan melalui pintu belakang atau secara tebuk atap. Ujar Puat, adalah lebih baik PAS duduk dalam kerajaan dan menstabilkan politik, membangun negara, mencayakan agenda Islam, Melayu dan kesaksamaan rakyat. Dan untuk rekod, beberapa pemimpin PAS termasuk Presidennya Tan Sri Abdul Hadi Awang pernah meyakinkan penyokong dan rakyat bahawa kerajaan akan bertukar selewat-lewatnya pada Ogos lalu jika Perikatan Nasional berjaya memenangi pilihan raya 6 negeri yang lalu. Namun, sayang sekali, keputusan pilihan raya negeri menyaksikan PHBN dan Perikatan Nasional mengekalkan status quo di negeri masing-masing.
Dalam pada itu, pelawaan untuk PAS menyertai kerajaan perpaduan tidak disenangi oleh beberapa parti dalam kerajaan. Presiden PDP Tiong King Sing berkata, kerajaan perpaduan sedia ada tidak perlu penyertaan PAS. Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan itu berkata, ini kerana ramai pihak terutamanya bukan Islam tidak boleh menerima PAS. Tambahnya ini kerana PAS terlalu ekstremis dan seolah-olah tidak menghiraukan bahawa Malaysia adalah sebuah negara yang berbilang kaum dan agama. Bagi Barisan Nasional pula, BN, mereka mahu PAS merubah sikap jika mahu diterima menganggotai Kerajaan Persekutuan. Pengerusinya Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mengakui jemu dengan sikap PAS yang tidak setia dengan BN apabila begitu mudah sekali jatuh cinta lalu berkahwin dengan parti lain. Beliau mendakwa sikap PAS yang cenderung bekerjasama secara perkahwinan muta'ah atau kontrak membuatkan parti itu sewenang-wenangnya meninggalkan BN, khasnya UMNO yang sebelum ini pernah membentuk kerjasama menerusi pembentukan Muafakat Nasional MN. Zahid berkata, PAS terkenal dengan nafsu politik yang berubah-ubah mencari isteri politik baru dan meninggalkan yang lama walaupun telah berjanji dan membentuk piagam bersama. Tambahnya, dengan pengalaman PAS berkahwin politik sebanyak 5-6 kali, akhirnya orang yang dikahwini pun fed up dengan parti Islam itu. Sementara itu, PAS dalam reaksinya berkata, parti itu perlu mengambil pandangan rakan gabungannya dalam Perikatan Nasional sebelum menerima jemputan masuk ke dalam kerajaan perpaduan. Ketua Pemuda PAS Ahmad Fadli Syahari berkata, ia kerana PAS bertanding bersama PN dalam pilihan raya umum ke-15 lalu dan sebarang keputusan perlu dibuat secara kolektif bersama PN. Apapun, banyak pihak seperti bersetuju jika PAS menyertai kerajaan perpaduan. Ia bukan sahaja sebagai langkah jiwa besar parti itu, namun juga memenuhi titah asal ke bawah Duli Yang Maha Mulia yang di-Pertuan Agong ketika menyelesaikan konflik pembentukan kerajaan pada PRU15 lalu yang mahukan sebuah kerajaan perpaduan disertai semua parti dibentuk. Selain itu, penyertaan ini juga sekaligus akan menguatkan penguasaan Melayu Islam dalam kerajaan di mana kedua-dua parti Melayu Islam terbesar iaitu PAS dan UMNO duduk bersama. Dalam aspek lain, politik negara juga akan lebih stabil dengan jumlah ahli Parlimen Kerajaan, majoriti lebih 2/3 dalam Dewan Rakyat, sekaligus dapat memberi tumpuan penuh ke arah memacu pembangunan negara dan tidak lagi diganggu cubaan menjatuhkan kerajaan seperti yang berlaku sebelum ini. Sekian sahaja Next Step Focus untuk hari ini. Kami amat menghargai setiap pandangan dan cadangan daripada anda semua. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia, menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.